Ini guru-guru sedang mengikuti kelas khas Google Classroom. Klik, ada naik tiga ni tak? Naik. Okey. Yang pertama, students can view file ni. Dia boleh tengok je, dia tak ada buat. Buat apa kan? Yang kedua, students can edit file. Maknanya dia boleh edit benda yang sama. Kalau kata orang, tak apalah boleh edit. Tapi ini latihan, orang ni buat, orang ni edit. Hampir dia kacau keseluruhan hidup-hidup ni. Okey, jadi kita pilih make a copy for each student. Jadi bila student klik, dia akan naik copy dia sendiri. Dia tak kacau orang. Dia kelas tak kedah. Bahasa Malaysia. Ini anak punya. Okay. Kita pilih